Orang awam diminta agar tidak mudah terpedaya dengan penularan video lama yang dikongsikan sebuah portal media sosial. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dalam satu kenyataan berkata, paparan video itu dilihat cuba mencalarkan imej kerajaan dan perkhidmatan awam. Jelasnya, video lama melibatkan sekumpulan audiens dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Mohamad Zuki Ali itu adalah video lama melibatkan simulasi kesiapsiagaan anggota keselamatan sekiranya berdepan situasi serangan provokatif. Video berkenaan bagaimanapun dikongsikan dengan niat memainkan sentimen negatif terhadap kerajaan. Susulan itu, JPA mengambil serius terhadap sebarang cubaan melemahkan institusi perkhidmatan awam dengan memberi gambaran seolah-olah kerajaan tidak bertanggungjawab terhadap isu dan kebajikan pegawai awam di negara ini. Justru ia menyeru kepada orang awam supaya tidak mudah terpedaya dengan maklumat yang dikongsikan dengan tujuan memburukkan kerajaan dan perkhidmatan awam sebagai barisan hadapan negara. Tegasnya, tindakan memuat naik sebarang kandungan palsu yang mengundang salah faham dan mengelirukan masyarakat boleh disabitkan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Terdahulu, sebuah portal tempatan memuat naik video yang merupakan simulasi seorang pegawai awam bertanyakan mengenai status permohonan kuartus kerajaan kepada KSN. Ia kemudiannya ditunjukkan seolah-olah individu terbabit dihalang polis bantuan yang bertugas. Sementara itu, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah menghubungi pengendali akaun media sosial sebuah portal tempatan untuk dirakam percakapan. Ia susulan tindakan portal terbabit memuat naik dan memainkan semula klip video lama sehingga menyebabkan kekeliruan dalam kalangan pengguna media sosial. MCMC dalam satu kenyataan memaklumkan pihaknya memandang serius penularan video berdurasi 1 minit 10 saat itu. Jelasnya, penularan video berkenaan dilihat berniat untuk membina persepsi negatif terhadap penjawat awam. Kes disiasat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM50,000 atau penjara sehingga 1 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Orang ramai turut diingatkan supaya tidak menyalahgunakan perkhidmatan rangkaian dan perkhidmatan aplikasi dalam talian untuk menyebarkan sebarang kandungan tidak sahih atau palsu.